Okay guys, hari ni aku nak sharekan sikit tips macam mana aku boleh buat masalap ni. Aku pun baru je boleh buat masalap ni dalam beberapa bulan lepas. So, aku nak sharekan sikit apa yang aku train selama ni. So, stay tuned. Allahu Akbar Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح